daripada rumah pun boleh bisnes tau, work from home. Ha, so siapa nak dapatkan susu Efferty kena join Masin Nisa buat live juga. Ha. Efferty.love Lovisa. Kalau korang tengok, selalu tengok live kan. Inilah dia behind the scene setup. Ha, tengok ha, asyik ada tripod ha, lampu, lighting. Boleh siapa di ke? Boleh asyik di pun ada sekitar Ampang KL lah. Tak bilik operation operation okay. Biasa je tapi tak apalah. Boleh. Nanti kita tengok kita apa tengok. Dia kata progress.